sebab Oja kita punya sebut bahasa Inggeris. Alah, tak kisah, bahasa Inggeris Melayu sama je kan? Tak lah, tak lah. Tentu aku dah lampak ada. Mampus lah bahasa Inggeris bahasa Melayu. Ya lah. Kita start sekarang eh. Tak tahu bahasa Inggeris. Tolong ada bahasa Inggeris. Sampai dia. For the truth, if you are here with us right now, please show yourself. Please show yourself. Hey you! My mind is. Tak lawat tau. Yelah, kau macam kena balut. Thank you.
Syaza. Sekejap, aku rasa. You jangan buat saya ni. I dah buat punchline kau dah. Tak kena you nak buat punchline lagi. Video tak, maju tak lagi. Aku rasa dia dah masuk. Aileen, kau lah ni. Serius, dia masuk. Baik. Kau dia buat macam aku ke tadi? Kau jangan masuk. Dah. Dah. Ya, jom. Aku nak tanya dia. Serius lah, kau nak tanya dia. Habis tu kau nak biasa macam ni? Cepatlah. Sophie, dah tak tanya dah. Tanah, aku nak balik. Sophie, jangan sini dah. Aku tak nak balik dah. Kita pun habiskan game sama-sama. Ya, jom. Stop. Aku ada kita boleh tunggu dia. Aku rasa kita tanya soalan apa yang kita nak tanya. Sama. Kita empat je lah. Harap lagi empat lah, Najima. Betul lah jenuh lah. Eh, betul lah dia. Dia selalu masuk dulu. Macam mana boleh masuk? Belum kau ni, sekarang. Nah, kalau kau tanda dia masuk, kau tutup hingga tadi. Aku tutup tanda. Kau tutup. Aku tak nak tutup, aku nak dia masuk. Tanya soalan. Dia nak tengok blok nanya lah. I'll get you there. Yes. Serius. Ini. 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 Ini.
kita buat sama-sama kan, tak ada apa pun. Rasa tu itu paling betul je. Betul. Ini sebenarnya kan, sekarang start. Tapi kita dah tak habiskan main tu, kita dah lama orang-orang ni. Main balik? Dah, aku ada main nak buat kena. Aku bakal ada aku main-main je. Ui, aku mau cakap. Kalau kita tak habis main kan. Semoga ada aku. Dengar lah kan cakap ni. Aku dengar aku cakap. Kalau kita tak habis main, boleh tu mana. Lepas tu, kesemua ni boleh mati. Tak rugi lah. Hari tu member aku main, tak mati pun. Dan aku dah takut sangat bahan. Kalau lepas ni mati macam mana? Dah mati-mati lah. Boleh tak, kau cakap mati lepas tu. Dah kalau kau mati, ada kena dia aku mana? Hahaha, lawak sangat. Saya nak kena cakap. Tak ada tu. Aku saja dia nak buat saya nak buat. Lah, oh, saya lain, tak lain. Tak hilang kau. Weh, korang. Korang. Apa tu ni? Sini lah, jap. Asal? Alah, sini je lah. Cepat. Apa? Kenapa? Eh, cepatlah, cepat. Eh, korang tak perasan ke? Sufi, orang-orang ni, sumpah je lain gila. Itulah dia tak nak cakap dengan kita pun. Itu memang, aku je kerja kat dia. Dia tak payah cakap dengan aku tau. Dia tu kenapa saya? Aku tak malu. Selagi kan, aku tanya lain, aku tanya tak ada kerja ke? Aku nak mandi. Dia mimpik lah, aku macam. Dia tu ni something wrong tau. Cubalah tegur dia. Kalau tegur je, aku nasi cakap lagi. Awak yang tegur sebelah dia, tegurlah. Kau, aku tegur. Depan kan? Aku pula, yelah. Aku tegur. Ya, okay. Kau tegur. Tak ada tegur apa yang kau dah mandi lah. Oh, lah mandi. Aku mandi tu. Salah. Dah, balik. Okay. Allah. Asyik, tak ada lagi buka. Tak ada sih. Aduh, mana budak dua orang ni? Takkan tak nak sama aku? Tak ada sih. Ya Allah, itu tak kan? Tanya kita kurang. Tak nak sama aku. Ya Allah, Amir tak boleh tahan. Ada jalan pula tau. Air pun ada sekali tu. Apa? Tak ada ni. Eh, sorry lah lambat sikit ni. Tak apa. Buat apa? Dah. Ni silut mana?
Memang kita tunggu dia. Dia memang lambat lah Luke ni. Bila nak sampai? Dah lambat dah ni. Masa kena marah ni. Hai, sorry duk aku lambat. Jalan je. Jalan je. Jalan je. Kenapa muka dia sini? Beda lah. Betul je lah. Dah ada pernah benda? Tak cakap. Ha, kau nak cakap apa tu? Ha. Baiklah, kau nak cakap apa ni? Aku tak banyak masa tu. Nak tahu tak. Sebenarnya, aku nak kacau. Pagi, petang, siang, malam. Benda tu ada je di depan mata aku. Aku tak tahu dah nak buat apa. Apa benda yang kacau kau ni? Datang halusinasi tak? Tak. Betul. Nampak apa? Aku... Ih, merepek lah. Benda ni semua tak wujud. Kan? Kau percaya ke? Kan tak faham lah dengan dia ni. Tak rasa dengan dia ni. Aish. Kau ni tengok cerita hantu ke? Tak. Korang tak rasa ke? Rasa apa? Kau rasa apa-apa tak? Tak ada. Kau? Okey je? Tak ada lah. Sama. Tak ada apa. Semua tak rasa apa-apa. Kau seorang je. Aku rasa kan, ni tu semua sebab kita main... Main malam tu. Oh, wak. Cakap pasal malam tu, betul lah aku rasa. Cakap pasal kena-kena tu kan. Asal, you kena ke? You. You tahu tak? Hari tu, I kena kacau dengan Makcik Karipap. Makcik Karipap? You nak cerita kat I pun? I nak cerita tapi... kalau I cerita, I takut benda tu datang lagi lah. Hey, you korang gelak-gelak ni apa? Kenapa? Kenapa ni? Kepal. Ya, alamak. Kezat. Cakap je lah. Yelah lah, diam lah kau. I sebenarnya Makcik Karipap tu, tu orang kacau kau. Weh, tak lawak. Kau kacau aku. Korang kacau aku. Kau ingat kelakar ke? Nasib kau apa dah ke kau? Tak payah lah korang ni. Dah lulus. Sorry lah. Dah berada lepas. Cepat. Bila juga kacau kau. Padam tu. Kesian dia, weh. Jangan nangis tu. Nangis. Tolong. Tak lawak. Sweet lah. Biarlah jendis. Yang ni kenapa? Dia kata nak. Kak, bosu sekarang senyap. Hey, Lut. Tapi kan, lepas aku dengan Danny kacau kau tu, kita orang pun kena kacau juga. Kena kacau? Haa. Kena tahu? Dengan benda tu lah memang yang betul. Dengan benda tu lah. Kita orang lagi tak suka tanah tahu lah. Korang kena juga? Haa. Tak ada kata tak kena. Yelah. Tak ada kata tak. Memang tahu. Eh? Eh, kena lah. Aku rasa orang takut juga aku nak cerita. Sebab dia macam aku nak cerita macam nak cerita balik kan takut benda tu undang kembali lah. Macam-macam. Yang ni nak cakap apa ni? Tak. Kau ni nak jumpa saya macam urgent. Pasal sekarang. Aduh, kau buat apa ni? Nak cakap macam tu, aku balik luar. Ada lah. Bukan aku ada benda lah nak buat. Balik tu. Baik, kawan. Dah lah, dia nak jaga. Weh, alah. Kau jentuh aku pun nak ikut. Eh, dah lah ni. Dengan air ke dengan air? Eh, dah lah, dah lah. Aku balik lah sini. Kau cakap tak cakap? Kenapa dia ni? Bosan, balik tidur. Kau kira tak. Tidur. Rasa cakap ada hantu lah. Rasuk lah. Mengarut. Mungkin dia boleh postkan hantu tu. Terima kasih kerana menonton!
aduk pula. Mila sini. Ya, kau buat apa kat sini? Agak kat sini nak ambil kau lah bawa balik. Eh, kenapa? Mak suruh aku bawa balik. Hari ni tak boleh balik dah kau. Jom ikut agak balik ambil barang. Sekarang balik agak dah uruskan semua je. Macam tu okey. Ni semua kerja kau kena buat. Alah kau lah buat, salah aku. Ha, lepas tu kita orang kau kata kau tak nak buat. Lepas tu tiba kau duduk juga masa tu, kita orang juga kena renda. Nasib kau lah, itu lah betul tak buat je. Cepat dengan Lut eh. Dia buat kat apa kat kau? Eh, tak ada pula. Okey je lah. Alah, kita kan roommate. Ceritalah. Tak semua benda lah kita boleh share. Okey tak kau? Ya, aku okey je lah. Tak ada pula. You je tak apa-apa ni okey? Alah, stress lah. Ajar. Kau mesti fikir pasal perkataan
Eh? Hey. Eh, apa benda ni? Tak ada apa lah. Aku pergi mana lain. Macam tipu lah. Tengok kau tak tahu. Eh, tak payah. Betul ke? Ya, aku tak percaya lah kau jumpa Sophie kat kafe ni. Aku nak pula dalam kat aku. Apa Sophie? Aku jom kita cakap kat orang tu siapa? Kau nak cakap Tuhan? Eh, mulut kau tak ada curi malam ni. Tak ada apalah tu. Aku nak lepas dia. Aku pun bingung tu. Eh, kita cakap dengan benda tu lah, eh. Eh, dah lah. Aku malas sama nak fikir. Tak apalah tu dah. Tak tentu lah. Tapi lah. Bukan ni kan? Cakap dengan dia, tidur-tidur tau. Cakap apa? Hmm? Ah, tidur. Tidur, eh? Tidur. Hai! Macam tu.
juga ni yang kita orang cakap tadi. Oh, dia beli orang macam.
Thank you.
kena rasa satu malam. Kalau malam tu, kau semua hantar kau tak berubat lah. Tapi benda tak keluar ke badan kau. Itu Luke try nak bakar benda tu. Tapi Luke yang mati. I made a couple new ones. Got a lot smarter cause other people were too dumb. When a little money coming in, everybody bugging out. When the money don't come, they still bugging out. I got in the end. All I gotta say is I look around and I see now what it used to be. Every good change cool, now she's not. I'm telling myself, can't be real like that. Nah. Just ain't the same no more. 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 We used to call each other baby. We used to text and call each other on the date. I can't believe I used to think that we were so nice. But when you walk around, it seems like it was okay. But that was in the past. Now I'm living in the